16. Next. 21. 21. Add 5. Add 5. Add 3. Add 3. Add 2. Add 2. 31. Next. 63. 63. Add 5. Add 5. Add 2. Add 2. Add 5. Add 5. 75. Next. 77. 77. Less 7. Less 7. Add 8. Add 8. Add 2. Add 2. 80. Very good. Next. 14. 14. Add 5. Add 5. Add 2. Add 2.